Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Hai. Okey, so sesi kali ini saya akan terangkan berkenaan pertukaran currency seperti pilihan ini dan juga language ataupun bahasa bagi website ni lah. Okey, first kita tengok pada currency. Okey, ini dashboard utama. Anda pergi ke sistem, submenu localization, and then klik currencies. Okey, currencies yang default pada mula-mula adalah 3 currencies, iaitu euro, pound sterling, US dollar. Okey, ini yang default lah. And then saya dah tambah Ringgit Malaysia. So macam mana kita nak tambah pilihan untuk Ringgit Malaysia ni? Macam saya punya dah sedia ada, so anda punya tak ada. Yang anda tengok pada bahagian kanan atas, tekan ataupun klik add new, ikon tambah. Okey, dia akan keluar macam ni, kosong sahaja. Okey, currency title yang wajib isi, code pun wajib isi, simbol left, simbol right, simbol belah kiri, kanan. Okay, decimal places ni maksudnya titik perpuluhan. Contoh RM10.50. So, 2 titik perpuluhan tu, titiknya berada pada selepas kosong, 50 sen tu, kosong, 5 dan titik. Okay, tu nama dia 2 titik perpuluhan. Itu untuk Ringgit Malaysia. Okay, ada ruangan value, status sama ada disable atau enable. Okay, macam saya punya, saya dah isi untuk Ringgit Malaysia, saya dah set up. Untuk currency title, ada letak Ringgit Malaysia. Kod, okay, kita guna international code ataupun kod antarabangsa, iaitu Ringgit Malaysia, MYR, Malaysia Ringgit. Okay, simbol left maksudnya nak tulis apa, RM ke, MYR ke, pun boleh. Macam saya buat sama juga, ikut kod international atau antarabangsa, saya letak MYR, Malaysia Ringgit. And then simbol right tu tak perlu sebab kita tak ada apa-apa simbol. Kalau macam kita guna simbol sen, hanya harga tu 50 sen sahaja. So nak buat 50 ada simbol sen. So baru letak belah kanan. So sekarang ni kita main currency kita Ringgit, RM ataupun MYR. So kita guna just simbol belah kiri sahaja. Okay. And then tengok pada decimal places. Decimal places ni titik perpuluhan tu ke mana? Kalau 50 sen, RM10 50 sen. So titik perpuluhannya berada pada sebelum nombor 5. Kalau kita baca daripada 10.50, 50. So dia berada pada 05 titik situ. Tu decimal places, 2 titik perpuluhan. Okay, value ni pula adalah untuk, kalau kita nak jadikan dia default, kita letak dia 1 point. Biasa saya letak 1 je. So kita disable as default lah. Maksudnya mana-mana pengguna ataupun pelanggan yang buka website kita default Ringgit Malaysia. Kalau kita buat US dollar tadi, dia buka website terus nampak US dollar. Okay, itu nama dia default. Kalau dia nak ubah, baru dia pergi ke option atas ni lah. Kalau dia nak ubah ada currency. Okay. And then status enable. Enable tu maksudnya user ataupun pelanggan dia boleh nampak kat sini, enable. Kalau letak disable, dia tak boleh nampak dekat sini option ni, pilihan ni. Alright. So save sahaja. Bila save, itu yang dia boleh keluar pilihan kat belah sini tu. Kat belah front store ada euro, ada pound sterling, MYR, US dollar. Okay, ni scan untuk currency. Currency ni bila dia buat pilihan, contoh ya. Okay, saya bagi contoh. Sekarang ni MYR. Okay, MYR sebab kita pilih untuk currency Ringgit Malaysia, MYR, simbol belah kiri tadi. And then 2 titik perpuluhan. Ini 2 titik perpuluhan. Okay, kalau tukar kepada US dollar. Okay, tengok. Dia dah tukar simbol. Macam ni lah rupa dia. Kita tukar pound sterling.
Okey, tengok berubah simbol dia. Dia akan automatically satu website akan tukar dia punya simbol ikut currency semasa, bukan sekadar simbol tapi kadar kiraan mata wang masing-masing yang dipilih oleh pelanggan tu lah. Okay. Ada perbezaan kalau contoh RM1 Malaysia, kalau dia tukar page tu kepada US dollar punya currency, dia akan ikutlah kadar mata wang US dollar. Contoh RM1 berapa US dollar. Kita try cari. Okay, contoh RM1 bersamaan dengan 0.24 US dollar. Kalau RM10, RM2 41 sen untuk kadar US dollar. Macam ni lah kiraan dia. Okey, seterusnya kita akan lihat pada language. Okey, selesai bahagian pertukaran currency ataupun pertukaran mata wang pada website kita. Okey, seterusnya kita nak tengok macam mana kita nak edit bahagian language supaya ada pilihan seperti ini. Okey, masih tempat yang sama pada bahagian menu utama, sistem, localisation, pilih language. Okey. Default language yang ada pada awalnya adalah hanya English. Pada anda punya pun sama, hanya English. Saya baru tambah bahasa Indonesia dengan Simplify Chinese yang saya cari pada extension di Opencart.com. Okey, so kita tengok apa yang ada pada default punya detail. Okey, pada bahagian sistem, localisation dan language ni memang ada senarai yang kita set up mula, tapi dia tak boleh nak berfungsi sebab kita dah buang extension dia. So sekarang ni menggunakan extension sedia ada yang saya dah download dan saya dah letak pada HD doc saya, folder saya, upload admin language. Okey, contoh kalau macam simplified Chinese language ni, bila download dia terus masuk kepada folder ni lah, dia direct. Kalau contoh bahasa Indonesia, bila kita dah extract folder dia ada beberapa folder lagi. So sebab tu dia kena baca install, arahan install dia macam mana, apa yang perlu dibuat. Contoh, ada cara-cara installation yang developer akan beri kepada anda bagi setiap file lah. So, setiap extension tu baca dulu installation arahan instalasi dia dulu. Sebabnya setiap extension, setiap developer lain cara dia. Okey, kita cuba upload bagi simplified Chinese language dulu. Okey, pergi ke menu extension, installer. Tekan button upload, pergi ke folder HD doc kita, upload admin language. Okey, seterusnya folder yang kita download tadi, file yang boleh diupload hanya berbentuk .ocmod.zip sahaja. Itu extension untuk bagi Opencart punya format folder. Okay, success, you have modified extensions. Okay, sekarang ni selesai untuk Chinese language. Kita ke sistem, localisation, language. Ini kita tengok nak enable semula simplified Chinese yang kita upload semula tadi. Kita tengok dulu edit. Okay, language name betul, simplified Chinese. Okay, kod ni boleh tengok pada arahan instalasi folder extension tadi. Okay, kita pilih yang ini untuk bahasa simplified Chinese. Okay, local betul. Status enable. Sort, tadi kita baru install yang kedua, bahasa Indonesia kita dah padam juga tadi. Kita letak nombor 2 untuk Chinese ni. Kita save. Dan kita semak pada
front store, language. Okay, keluar pilihan English, simplify Chinese. Yang kedua. Okay, kalau satu bahasa saja, bahagian option ni tak akan muncul. Okay, bila dah ada dua option. Okay, kita check sama ada berjalan atau tidak ini extension. Okay, lihat sini. Okay, semua dah berubah bahasa Cina. Okay. Semua ya. Kita cuba pula untuk install Indonesia. Indonesia ni kita baru disable tadi. Sebenarnya extension kita buang. Kita cuba install extension untuk bahasa Indonesia pula. Okay, pergi ke extension, installer, upload. Okay, tadi kita download bahasa Indonesia language daripada extension Opencart juga. Language, free. Okay, ini paket modul bahasa Indonesia. Kita check compatibility-nya sehingga 3.0.36, maksudnya sesuai dengan version Opencart kita sekarang. Dan anda boleh baca dulu punya penerangan. Anda boleh terus download. Bila download, kita akan dapat folder zip seperti ini. Okay, ni saya dah extract. So dalam ni ada double folder bahasa Indonesia language pack. Masuk ke dalam lagi, okay, ada beberapa folder. So kita tak tahu nak install mana satu. Kita baca dulu arahan installationnya. Okay, folder mana yang nak kita upload sebenarnya? Yang ini folder dia, upload.ocmod.zip. Cari. Okay, ni ada underscore bukanlah. So yang ini folder yang kita perlu upload pada extension di dashboard. So kita upload, masuk ke dalam folder, upload yang seperti arahan diberi. Okay, success you have modified extension, sama seperti simplify Chinese yang kita buat mula-mula tadi. Ini selesai. Kita semak semula pada sistem. Kaedah yang sama juga. Language. So tadi kita dah disable. Tengok semula. Okay, bahasa Indonesia. Ini paparan pada front store. Okay, yang nampak untuk pilihan ni. Inilah dia punya setup. Kod. Okay, kod ni dia ada pada arahan instalasi bagi setiap extension. So kita letak ID. Ini pun sama, ada juga pada arahannya. Status kita enable semula sebab kita dah install extension. Dan sort order kita letak nombor 3 sebab tadi untuk simplify Chinese kita letak kedudukan yang kedua. Save. Dan kita semak pada front store. Berjaya kita install extension tadi. So kita tengok berjalan tak fungsi dia. Okay, semua berjaya. Okay, settle untuk kita proses setting language atau bahasa bagi website kita dan juga currencies untuk pilihan pada website e-commerce kita pada kali ini. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.